Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Yusof Khalid, nombor metrik A210406. Baik, sebagai pengenalan ringkas kepada kajian kami yang bertajuk Impak Penggunaan Kecerdasan Buatan atau AI terhadap prestasi akademik pelajar, kajian ini dilatar belakangkan oleh perkembangan pesat kecerdasan buatan AI yang telah merevolusikan kaedah pengajaran dan pembelajaran yang tradisional. Oleh itu, tujuan kajian ini adalah untuk mengenal pasti jenis-jenis teknologi AI yang paling kerap digunakan dalam dunia akademik, serta menganalisis impak penggunaan AI terhadap prestasi akademik pelajar serta menjelaskan kepentingan penggunaan AI secara beretika dan berstrategi dalam pendidikan. Oleh itu, kajian ini menggunakan dua kaedah. Yang pertama adalah kaedah kuantitatif serta kaedah analisis literatur terhadap kajian lepas berkaitan dengan AI. Oleh itu, dapatan kajian daripada kajian ini adalah bahawa AI membantu pembelajaran adaptif dan juga menyediakan respon yang segera yang dapat memanfaatkan pembelajaran dalam pelbagai aspek. Selain itu, pelajar dapat memanfaatkan AI untuk menghasilkan pelbagai inovasi dalam bidang pendidikan. Namun begitu, antara isu dan cabaran yang dihadapi dalam penggunaan AI berkaitan dengan integriti akademik, kekurangan interaksi antara manusia serta cabaran-cabaran tentang etika dan teologi. Oleh itu, penggunaan AI perlu dirancang secara beretika agar tidak menjejaskan kualiti pembelajaran. Dunia pendidikan berubah seiring dengan perkembangan revolusi terkini. Dengan perkembangan revolusi industri 4.0 yang telah membawa pelbagai konsep seperti automasi, internet of things, perkomputeran awan, data raya dan kecerdasan buatan atau AI telah mengubah landscape dunia pendidikan buat selama-lamanya. AI merujuk kepada keupayaan sistem komputer untuk menjalankan atau melaksanakan tugas yang lazimnya memerlukan kecerdasan manusia seperti pembelajaran, penaakulan dan penyelesaian masalah. Integrasi AI dalam pendidikan telah membawa pelbagai inovasi seperti tutor pintar, platform pembelajaran adaptif, chatbot akademik, analitik pembelajaran dan automasi pentaksiran di mana alat-alat ini dibuktikan dapat menyediakan sebuah pengajaran yang lebih fleksibel dan pantas dan segera yang dibuktikan boleh membantu memenuhi keperluan-keperluan pelajar. Beberapa kajian lepas telah pun membuktikan impak positif daripada penggunaan AI. Misalnya, sebuah kajian menyatakan bahawa 17.3% pelajar memperoleh markah 15 hingga 35% lebih tinggi daripada kumpulan pelajar yang tidak menggunakan AI. Selain itu, kajian lain juga menunjukkan bahawa dalam pengajaran bahasa Melayu, AI didapati membantu meningkatkan kefahaman, kemahiran literasi dan minat murid seterusnya meningkatkan prestasi akademik dalam mata pelajaran tersebut. Namun begitu, AI tidak terlepas daripada kritikan-kritikan dan cabaran-cabaran dalam penggunaannya. Pelbagai kemimbangan khususnya dalam bidang kemanusiaan, privasi, keselamatan data, algoritma yang berat sebelah, ketulusan, efek kepada pemikiran kritis, isu etika dan sebagainya merupakan masalah-masalah yang datang bersama dengan penggunaan AI dalam dunia pendidikan. Oleh itu, kajian ini penting untuk menilai impak sebenar integrasi AI secara kritikal untuk mewujudkan dasar-dasar yang efektif dan komprehensif dan boleh menjadi sebagai garis panduan dalam menggunakan AI ke arah masa hadapan. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih uh, kepada saudara Yusuf atas pembentangan sebentar tadi. Jadi insyaallah uh, saya Muhammad Nabil Fikri bin Zamri, nombor metri A208785, ingin membentangkan bahagian penyataan masalah bagi kajian kami mengenai impak AI terhadap prestasi akademik itu sendiri. Okey, kalau kita lihat pada hari ini, seiring dengan perkembangan teknologi aplikasi AI seperti apa? Seperti ChatGPT kini semakin menjadi sebahagian daripada rutin pembelajaran pelajar di sekolah dan juga universiti. AI sering dipromosikan sebagai alat yang boleh meningkatkan keberkesanan pembelajaran. Contohnya dengan menyediakan bahan atau maklumat yang lebih fleksibel. Namun, wujud persoalan sama ada AI ini benar-benar meningkatkan prestasi akademik pelajar ataupun sekadar memudahkan mereka menyiapkan tugasan tanpa melalui proses pemikiran yang mendalam Kebimbangan juga timbul bahawa penggunaan AI secara berlebihan boleh menyebabkan pelajar menjadi terlalu bergantung seterusnya melemahkan kemahiran berfikir kritis dan penyelesaian masalah Selain itu isu integriti akademik juga semakin ketara kalau kita lihat kerana AI generatif boleh menghasilkan teks yang menyerupai tulisan manusia membuka ruang kepada salah guna seperti plagiat. Oleh itu, masih terdapat jurang pengetahuan tentang sejauh manakah AI memberi kesan terhadap prestasi akademik sama ada sebagai alat sokongan yang membantu ataupun peganti yang melemahkan proses pemikiran pelajar. Berdasarkan realiti ini, kajian literatur yang sistematik perlu dijalankan bagi memberikan pandangan yang lebih jelas dan menyeluruh. Jadi seterusnya, saya ingin kongsikan objektif kajian kumpulan kami. Objektif utama kajian ini adalah untuk meneliti secara sistematik peranan AI dalam pendidikan. Khususnya, bagaimana ia mempengaruhi prestasi akademik pelajar. Secara khusus, kajian ini bertujuan untuk yang pertama mengenal pasti jenis teknologi AI yang paling kerap digunakan dalam konteks akademik seperti sistem pembelajaran adaptif, pembantu maya dan sistem penilaian automatik. Yang kedua, menganalisis impak positif dan negatif AI terhadap prestasi akademik berdasarkan kajian-kajian terdahulu. Dan yang ketiga, menjelaskan kepentingan penggunaan AI secara beretika dan berstrategi dalam pendidikan. Selain itu juga, yang terakhir, kajian ini juga bertujuan untuk memberi panduan kepada pendidik dan pelajar bagaimana menggunakan AI dengan cara yang berkesan tanpa menjejaskan kualiti pembelajaran. Melalui melalui objektif-objektif objektif ini, kami berharap dapatan kajian dapat memberikan gambaran yang seimbang tentang kedudukan AI dalam pendidikan serta membantu pihak berkepentingan merangka strategi penggunaan yang lebih berhemah dan berfokus kepada pembangunan pelajar itu. Sekarang saya akan bahaskan tentang kajian kepustakaan. Pertamanya adalah jenis AI. Antara AI yang kerap dibahaskan adalah chatbot iaitu chat GPT. Ia adalah merupakan awal inovasi. ChatGPT merupakan model bahasa besar berasaskan teks yang dilatih oleh OpenAI, yang mana berpangkalan di San Francisco di mana ia diasaskan pada tahun 2015 oleh Elon Musk, Sam Altman, Greg Brockman, Ilya Sutskever, Wojciech Zaremba dan John Schulman. Pada implant AI pula, ia merupakan satu alat dan aplikasi yang amat berkuasa dalam membantu menjana, mengedit dan menambah baik kandungan bertulis. Ia boleh menghasilkan kandungan yang kemas dari gaya tata bahasa. Seterusnya adalah integrasi visual dan multimedia juga merupakan impak AI yang sangat berdampak inovatif. Dari sudut aspek etika pula, terdapat kaitan di antara nilai dan teknologi. Yang ini ditegaskan oleh Al-Khazali 2011 dalam Ihya ulum Ad-Din tentang ilmu tanpa akhlak akan membawa kepada kerosakan sosial. Seterusnya, kesatuan antara AI dalam pendidikan bahasa Arab maupun akademik dan etika Islam menunjukkan keperluan terhadap model yang bukan sekadar tertumpu kepada keberkesanan akademik tetapi juga pada nilai dan moral serta spiritual. Untuk bahagian metodologi kajian, kajian ini menggunakan reka bentuk kuantitatif dengan kaedah soal selidik. Pendekatan ini dipilih bagi membolehkan data dikumpul secara lebih sistematik dan terperinci berkaitan impak integrasi kecerdasan buatan atau AI terhadap prestasi akademik pelajar. Instrumen kajian yang digunakan ialah borang soal selidik yang dibahagikan kepada lima bahagian. Bahagian A merangkumi maklumat demografi responden, Bahagian B pula menumpukan kepada jenis teknologi AI yang digunakan dalam konteks akademik seperti pembantu maya, sistem pembelajaran adaptif dan sistem penilaian automatik. Seterusnya bahagian C dan D mengkaji impak penggunaan AI terhadap prestasi akademik merangkumi kedua-dua aspek positif dan negatif manakala bahagian E menilai kepentingan penggunaan AI secara beretika dan berstrategi dalam bidang pendidikan. Bagi skala pengukuran Kajian ini menggunakan skala Likert 5 aras iaitu dari 1 sangat tidak setuju hingga 5 sangat setuju. Dari segi prosedur pengumpulan data, borang soal selidik diedarkan melalui Google Form. Sebelum menjawab soal selidik, responden telah dimaklumkan tentang tujuan kajian, penyertaan adalah secara sukarela dan semua maklum balas yang diberikan adalah dirahsiakan. Seterusnya, dapatan kajian bagi objektif pertama iaitu jenis teknologi AI yang paling kerap digunakan dalam konteks akademik menunjukkan bahawa daripada 64 responden, 100% pernah menggunakan AI untuk tujuan akademik. Ini membuktikan penggunaan AI adalah menyeluruh dalam kalangan pelajar. Dari segi jenis teknologi, pembantu maya atau chatbot seperti ChatGPT digunakan oleh 100% responden, diikuti aplikasi semakan penulisan dan bahasa 68.8%, sistem pembelajaran adaptif 67.2% dan sistem penilaian automatik 62.5%. Tiada responden yang menyatakan tidak pernah menggunakan AI bagi kekerapan penggunaan 48.4% sangat kerap dan 34.4% kerap menggunakan AI manakala 17.2% menggunakannya kadang-kadang bagi objektif kedua iaitu impak positif AI terhadap prestasi akademik secara keseluruhannya data menunjukkan trend yang sangat positif bagi item 1 dan 2, majoriti responden sangat bersetuju bahawa AI membantu mereka memahami kandungan dan topik pembelajaran dengan lebih jelas dan mudah. Ini menunjukkan AI berfungsi sebagai tutor peribadi yang efektif. Bagi item 3, seramai 62 daripada 64 responden bersetuju bahawa maklum balas segera daripada AI adalah faktor utama yang membantu meningkatkan tahap kefahaman mereka terhadap sesuatu subjek. Bagi item keempat, dari sudut produktiviti, penggunaan AI terbukti meningkatkan kecekapan dalam menyiapkan tugasan di mana 43 responden menyatakan sangat setuju. Bagi impak negatif dan cabaran penggunaan AI dalam kalangan pelajar, walaupun AI memberikan banyak manfaat, data menunjukkan responden juga sedar akan risiko yang wujud. Isu kebergantungan bagi item pertama, seramai 42 orang sangat bersetuju dan 21 orang bersetuju bahawa AI boleh menyebabkan pelajar terlalu bergantung sehingga mengabaikan usaha kendiri dalam pembelajaran. Seterusnya, seramai 43 responden sangat bersetuju bahawa penggunaan AI meningkatkan risiko pelanggaran integriti akademi, terutamanya isu plagiarism yang menjadi kebimbangan utama masa kini. Dari sudut kemahiran kognitif, Majoriti responden, 40 orang sangat bersetuju bimbang bahawa penggunaan AI secara berlebihan boleh mengurangkan kemahiran berfikir kritis mereka kerana terlalu mengharapkan jawapan otomatik. Akhir sekali, seramai 43 responden mengakui pernah berasa keliru tentang hak penggunaan AI yang dibenarkan dalam menyiapkan tugasan akademik mereka. Seterusnya, objektif ketiga kajian iaitu meneliti pandangan responden terhadap etika dan strategi penggunaan AI dalam persekitaran akademik. Data menunjukkan kesedaran yang sangat tinggi terhadap keperluan penggunaan teknologi secara bertanggungjawab. Majoriti besar responden iaitu seramai 47 orang sangat bersetuju bahawa penggunaan AI dalam pembelajaran perlu dikawal selia dengan garis panduan etika yang jelas. Seramai 46 responden sangat bersetuju bahawa penggunaan AI secara beretika adalah kunci utama untuk mengekalkan kualiti pembelajaran pelajar secara berterusan. Seramai 64 responden 100% daripada keseluruhan bersetuju bahawa jika AI digunakan secara berstrategi, ia mampu meningkatkan keberkesanan pembelajaran tanpa menjejaskan kemahiran berfikir kritis mereka. Akhir sekali, seramai 46 responden sangat bersetuju dengan prinsip bahawa AI seharusnya digunakan sebagai alat sokongan sahaja dan bukannya sebagai pengganti sepenuhnya kepada usaha atau buah fikiran pelajar sendiri. Uh, baik, insyaAllah saya akan meneruskan pada bahagian perbincangan kajian. Uh, saya telah menjimpulkan uh, kepada dua sahaja iaitu impak positif dan negatif. Uh, impak positif, uh, setelah saya membuat kesimpulan... Ada tiga impak positif yang boleh saya nyatakan dalam pembentangan ini. Yang pertama, melalui pembelajaran Al-Quran. Pembelajaran Al-Quran secara dengan bantuan aa, AI ini dapat membantu kita untuk meluas, memperluaskan akses, memperkasakan pembelajaran kendiri dan meningkatkan motivasi diri melalui maklum balas segera serta elemen aa, gamification ataupun permainan secara digital. Justeru dapat aa, membantu mu, aa, pe, sesiapa sahaja untuk berlatih bacaan dan hafaz, hafalan tanpa batasan masa dan lokasi. Seperti yang kita tahu, aa, dalam menghafaz Al-Quran ni, dia lebih memerlukan kepada aa, bersemuka ataupun face-to-face. -face. Tetapi dengan bantuan AI ni ataupun aa, aplikasi yang berasaskan AI, dia akan membantu kita untuk aa, mengesan. Fasan kita dari segi kesalahan sebutan ataupun ayat Yang kedua pula Literasi Bahasa Melayu Manfaat dia adalah aa, Dapat aa, mengesan kelemahan dan masalah murid aa, Dan aa, secara lebih cepat dan berkesan dengan bantuan AI aa, Serta membantu guru-guru Untuk merancang aktiviti dan pengajaran yang lebih sesuai Dan terarah berdasarkan keperluan dan kemampuan, kemampuan murid seperti yang kita tahu, tidak semua murid Sama tahap pengetahuan mereka Ada yang aa, lambat faham Ada yang lebih cepat faham Jadi guru-guru dapat menyusun aktiviti Dengan lebih teratur dan tersusun Dan yang ketiga Pembelajaran pendidikan Islam Apa manfaatnya? Manfaatnya adalah dapat membantu murid Untuk dapatkan akses pembelajaran Dengan lebih pesat dan meluas seperti akses untuk analisis buku secara atas talian ataupun e-book dalam bidang tafsir, hadis, sejarah Islam dan pelbagai lagi serta aplikasi pada telefon pintar. pada masa sekarang ini terdapat banyak ah kata aplikasi yang telah wujud. Seperti untuk mencari buku-buku secara atas talian kita boleh ah gunakan ah website tertentu dan saya cadangkan untuk ah uh, pengerja Islam sendiri untuk mendapatkan akses buku-buku secara terus ah uh, boleh guna aplikasi uh, apa kita boleh panggil Maktabah Syamilah. Seterusnya so, ah uh, kita lihat pada impak negatif ah uh, AI terhadap prestasi. Yang pertama adalah AI tidak mampu menjadi pembimbing emosi, pembentuk sahsiah dan penghubung interaksi yang penting bagi perkembangan minda pelajar, khususnya dalam aspek teknikal seperti penyampaian PDP, pemantauan pelajar dalam kelas dan penilaian pembelajaran. Dalam ni, di sini kita lihat AI ni sekadar alat bantuan ataupun sekadar uh, alat komputer saja yang membantu kita dan dia tidak mampu untuk mengajar secara aa, literal lah bahasa dia lebih mudah. Yang kedua, penggunaan AI secara berlebihan berpotensi menimbulkan fenomena deskilling ataupun kemerosotan kemahiran pedagog, pedagogi aa, dan interaksi interpersonal guru. Maknanya apabila seorang guru terlalu aa, mengikut sangat AI, segalanya mengikut AI, maknanya aktiviti guru tersebut hanya terbatas pada AI, tidak secara fizikal ataupun kemampuan aa, diri sendiri. Yang ketiga, dapat menimbulkan cabaran etika dan teologi termasuk isu ketepatan, autoriti keilmuan, aa, bias algoritma, keselamatan data dan risiko kebergantungan yang boleh Seperti yang kita tahu, sebahagian ataupun hampir majoriti Aa, aktiviti aa, aplikasi ataupun website yang berasaskan AI memerlukan akses secara penuh dengan medaf, dengan register dan aa, memasukkan data Firebase kita untuk mengakses. Jadi bila kita dah selalu banyak akses data-data kita lebih terdedah pada aa, kata pemilik ataupun admin pada website tersebut. Yang keempat Dominasi AI berisiko mengurangkan interaksi manusia yang menjadi teras keberkesanan dalam pendidikan AI tidak memiliki perasaan kepekaan sosial dan membantu dalam menjana minda Dalam hal ini, kita boleh lihat AI ini mampu untuk memberi pendapat berdasarkan pendapat mereka sahaja Tidak aa, memberikan pendapat secara aa, manusiawi aa, Jika dipikirkan, aa, logiknya Apabila kita berbual bersama rakan atau guru, mereka lebih memberi pendapat yang lebih sesuai ataupun bertepatan dengan keadaan. Lain dengan AI. AI ni berdasarkan sumber-sumber yang dia dapat sahaja. Yang kelima dan yang paling utama, kurang wujud pendapat atau perspektif pelajar secara langsung dalam penulisan ataupun tesis mereka kerana hanya menjalin pendapat AI. Seperti saya katakan tadi, sebagai contoh, eh uh, huraian ataupun analisis kita hanya bergantung pada AI. Uh, contoh macam ChatGPT kita boleh masukkan masuk artikel kita minta analisis secara menyeluruh dan mengeluarkan pendapat. Tetapi pendapat yang diberikan hanya pendapat uh, berdasarkan AI bukan pendapat secara buatan kita sendiri. Yang terakhir pula penyalahgunaan sumber rujukan akan menyebabkan plagiarisme Iaitu pelanggaran pada hak cipta atau bahasa dalam bahasa yang lebih mudah Pelajar tidak memahami benar apa yang dikaji olehnya Dalam hal ini, kita boleh lihat sekadar analisa Kalau secara manual, kita akan membaca secara keseluruhan artikel ataupun bab pada buku tersebut Tetapi dengan bantuan AI, kita hanya istilah copy paste Minta AI analisis just copy dan paste pada halaman ya pada bahagian assignment kita kan jadi itu kita bermakna kita tidak benar-benar memahami apa yang terkandung dalam sumber rujukan dan kita boleh curi rujukan orang lain seperti dalam artikel ha, ada rujukan ha, kita boleh curi kita masuk statement kita ambil statement just paste copy paste statement dia dan masuk rujukan itu juga merupakan satu yang melanggar etika dalam Aa, kajianlah dan tidak sepatutnya dilakukan oleh aa, pada peringkat mahasiswa dan yang lebih, dan yang lebih tinggi juga. Okey sebagai kesimpulan aa, secara keseluruhannya kajian ini menunjukkan bahawa integrasi aa, kecerdasan buatan ataupun AI terhadap pendidikan mempunyai potensi yang besar dalam meningkatkan keberkesanan pembelajaran dan prestasi akademik pelajar. Sekiranya ia digunakan dengan cara yang lebih berhemah dan berkesan. Namun demikian, kajian ini turut menegaskan bahawa penggunaan AI tidak terlepas daripada cabaran dan kesan-kesan yang negatif seperti isu kebergantungan melampau terhadap AI, kemerosotan kemahiran berfikir secara kritis, ancaman terhadap integriti akademik, pengurangan inter interaksi antara manusia serta risiko etika dan keselamatan data. Akhir kata, Kajian ini menegaskan bahawa AI perlu dilihat sebagai pelengkap sahaja kepada proses pendidikan dan bukannya pengganti kepada peranan manusia. Penggunaan AI secara beretika, secara strategik dan berpandukan nilai-nilai kemanusiaan serta falsafah pendidikan kebangsaan amat penting bagi memastikan teknologi ini dapat menyumbang kepada pembangunan pelajar, Bukan sahaja pelajar, malahan kepada aa, semua pengguna secara holistik iaitu meliputi aa, aspek intelektual, emosi, aa, moral dan aa, spiritual. Sekian, aa, itu sahaja pada kami. Sekian, terima kasih.